Salam sejahtera dan salam bangsa Malaysia kepada semua rakan-rakan. Terima kasih kerana bersama kita pada malam ini. Malam ini dalam siri Dialog Bangsa Malaysia, kita nak membincangkan wawasan rakyat Sabah. Saya rasa warga Sabah dan Sarawak ni sering rasa dianaktirikan oleh orang-orang Semenanjung. Sering rasa macam orang Semenanjung banyak yang tak faham berkenaan situasi, isu-isu cabaran orang Sabah dan Sarawak. Jadi malam ni kita dari Projek Bangsa Malaysia nak luangkan masa untuk mendengar dari wakil rakyat Sabah sendiri apakah isu-isu yang dihadapi, cabaran yang dihadapi, apakah yang rakyat Sabah inginkan rakyat lain lebih faham tentang situasi di Sabah. Okay, so kita ada banyak rakan-rakan bersama kita pada malam ni. Kita akan buat macam talk show style. Saya akan ikut dengan sequence Zoom lah, if that's okay. Okay, so mungkin kita start dengan soalan yang tadi tu. Apakah yang harus orang lain, orang bukan Sabah lebih faham berkenaan Sabah? Gitu lebih kurang. Okay, kita mulakan dengan dan kalau boleh harap boleh memperkenalkan diri sedikit bila menjawab soalan pertama. Terima kasih. Saudari Grazel. Hai, terima kasih Nat. Hello, selamat malam, selamat petang, salam sejahtera dan salam bangsa Malaysia semua. Nama saya Grazel. Saya pun part of ini Projek Bangsa Malaysia dan saya berasal dari Sabah, dari Penampang, dan saya juga bekerja rapat dengan Sabah Women Action Resource Group dan saya terlebih dahulu saya mau berterima kasih lah dan juga mau cakap yang saya sangat bangga hadir di sini bersama aktivis-aktivis Sabah yang hebat sekali. Dan untuk soalan pertama tu yang bertanyakan tentang patutkah orang bukan Sabah prihatin terhadap isu-isu Sabah tu, bagi saya, pendapat saya rasa ya, sewajarnya isu-isu Sabah haruslah diberikan perhatian kepada seluruh rakyat Malaysia lah, satu Malaysia. Sebab nama kan sudah Sabah pun termasuk dalam Malaysia. Jadi ianya hanya adil sekiranya isu-isu Sabah juga diperjuangkan seluruh Malaysia. Dan penting untuk isu-isu kritikal di Sabah ini tidak ditinggalkanlah dan akhirnya mungkin tidak dikenali pun oleh orang luar Sabah. Dan mungkin sedikit sharing lah, kalau setiap kali saya fikir tentang isu Sabah ini, saya selalu rasa macam sedih ataupun marah dan rasa macam hopeless jugalah. Macam apa satu orang boleh buat untuk saya, satu orang untuk membantu seluruh Sabah. Kita ada banyak isu yang mungkin tidak dikenali semua. Isu banyaklah, macam isu tanah, hak tanah, isu oil, royalty, isu pentadbiran, campur tangan pentadbiran dan macam agriculture, semua tu. Dan even isu keselamatan, terdapat banyak loopholes di Sabah yang mungkin orang tidak perasan. Isu seperti migration juga, itu isu besar saja. Di bawah dia ada banyak dia punya cabang lagi yang orang mungkin tidak berapa kenal. Dan bagi saya yang saya sangat sangat passionate about, saya paling tidak suka tentang kepimpinan yang tidak inklusif lah. Jadi bagi saya terutama sekali kalau macam isu
kepimpinan lah di Kabinet Sabah, for example, tidak ada menteri wanita. Itu bagi saya yang paling bikin saya sedih dan marah lah. Dan kalau tengok itu tiada menteri, lepas tu yang paling teruk lagi, satu menteri ada 2 penolong menteri wanita. Jadi rasa macam tidak bagus lah. Dan saya rasa lebih banyak kita perlu reach out kepada orang yang betul-betul di community level untuk memahami. Ini pandangan saya, tapi mungkin pandangan di pedalaman di kawasan lain lagi berbeza. Jadi itu saja daripada saya lah. Terima kasih Saudari Grazel. Ya, so Saudari telah bagi satu rumusan tentang pelbagai isu yang dihadapi oleh orang Sabah, antaranya yang agak unik seperti migration, tanah dan juga keselamatan. Kerana tak salah saya, hanya Sabah yang pernah mengalami pencerobohan, ada kawasan darurat keselamatan dan sebagainya. Ini memang satu benda yang agak unik lah. Dan dari segi immigration pun masalah stateless, masalah projek IC dan sebagainya, ini juga satu pengalaman yang agak unik. So saya harap malam ini dengan panelis-panelis mungkin boleh bagi pencerahan lah berkenaan isu-isu ini, yang supaya yang lain ini, yang pengubah dasar di peringkat persekutuan dan sebagainya, lebih memahami dan mengharungi dinamik isu-isu ini secara lebih terperinci. Okey, terima kasih ya Grazel. Kita gerak kepada saudara Nasiri. Soalan yang sama. Terima kasih. Ya, terima kasih. Selamat petang semua. Terima kasih dengan peluang untuk mendengar bagaimana ataupun keadaan di Sabah. Ya, saya Nasiri Sabia, bekerja dengan satu pertubuhan bukan kerajaan, PAKOS Trust, Partners of Community Organization. Dan saya di sini coba mengungsikan apa yang kita alami ataupun apa pengalaman kita berkenaan dengan isu ataupun apa sebenarnya suara Sabah, ya. Rekan saya tadi telah menyatakan banyak isu yang kita hadapi, terutamanya yang lebih besar itu adalah isu keselamatan dan isu pendidikan. Isu pendidikan ini bagi saya akan tekankan, sebab melihat kepada isu pendidikan ini bukan kita mendefinisikan berapa ramai yang dapat pergi sekolah, pergi universiti, tetapi pendidikan itu bagi saya secara meluas. Dan kerana pendidikan itu, akhirnya kita berada di ruangan ini ataupun di wancana yang lebih terbuka ini, ya. Dan kalau kita tengok dari sudut geografi ataupun keadaan di geografi Sabah dan Sarawak ini, memang kita dengan peninsula ataupun semenanjung Malaysia itu, kita ada satu jurang di mana kita perlu melintasi satu lautan, ya. Bukan macam kita ini di benua yang berlainan, tetapi bagi secara keseluruhannya, kalau kita memfokus kepada isu kenapa kita berada di sini dan kenapa orang lain yang maksud saya yang di Semenanjung ataupun rekan-rekan kita yang berada di seberang sana perlu paham keadaan ataupun perasaan kami sebagai yang orang Sabah di sini. Sebab rekan saya tadi, ya, dia nyatakan banyak isu yang kita hadapi, tetapi isu itu tetap begitu, tidak ada solusi ataupun tidak ada cadangan yang diadakan yang jelas untuk menangani, tidak ada proposal untuk tangani itu. Dan kalau kita tengok isu ini adalah satu peluang, satu peluang untuk sesetengah orang, terutamanya politik masa sekarang menggunakan dia. Daripada isu itu, maka dihurai dan akhirnya timbullah satu terma yang bagi saya yang hanya berlaku dalam 5 tahun sekali apabila musim durian ataupun dekat-dekat election itu dibilang Sabah for Sabahan, all this thing ini itu. Sehingga kan ini dimainkan, dan isu yang
rekan saya tadi ketengahkan tertinggal isu pendidikan, keselamatan di Sabah, apalagi itu kemiskinan, stateless, all these things. Itu isu masyarakat itu tertinggal sebenarnya. Tetapi yang menonjol adalah bila musim durian itu adalah Sabak Fau Sabahan, Ganyang Malaya. Begitu yang berlaku. Tetapi yang sebaliknya tidak. Ya, saya akan continue selepas ini dan saya akan huraikan ini lebih lanjut. Ya, kembali kepada pengacara. Terima kasih saudara. Saudara menceritakan tentang masalah-masalah yang begitu lama di Sabah dan tiada solusinya. Saya rasa dari segi ini orang Sabah dan orang Semenanjung tiada beza lah. Yang kita mulakan projek Bangsa Malaysia ni pun asal antara konteks ni adalah kerana kita nampak banyak masalah yang sama. Kita nak masalahnya, saya dah kerja NGO 15-20 tahun. Masalah hari ni macam death in detention ke sebagainya sama dengan 19-20 tahun lalu, tak ada perbezaan. Dan saudara juga mention tadi ahli politik. Kita pun rasa, kita pun syak lah. Banyak yang masalah ni berpunca dari sini. So kita memang minat dengan soal bagaimana kita boleh buat satu jalan penyelesaian yang tidak bergantung kepada ahli politik yang datang dari rakyat sendiri. Dan saya rasa yang saudara-saudara yang di sini memang mewakili problem solvers lah. So kita amat terharu dan harapnya dapat belajar lebih. Okey, terima kasih. Kita pergi kepada saudari Fikah. Terima kasih. Same question. Okay, thank you Nathaniel. So saya perkenalkan diri terlebih dahulu. Nama saya Fika. Sebelum ini saya bekerja sebagai wartawan di Borneo Post. Sekarang menceburi bidang publicity dan komunikasi. Dan saya juga bergiat aktif dalam organisasi Undi Sabah dan kempen Tiada Guru. So topik besar kita pada malam ini ialah Bangsa Malaysia kan dan wawasan rakyat Sabah. So saya cuma ingin katakan yang dalam usaha nasionalisasi atau membina satu bangsa Malaysia atas dasar perpaduan, perjuangan tersebut juga tidak seharusnya mengorbankan sejarah dan warisan kaum-kaum yang terdapat di Malaysia. Sabah dan Sarawak terutamanya tidak asing kepada penghapusan warisan kaum-kaum etnik seperti peristiwa penanaman dan pembakaran buku-buku kaum Iban dan juga bahasa-bahasa Borneo yang lain sekitar tahun 1977. So dari segi dalam konteks Sabah, orang selalu katakan yang Sabah ni negeri yang harmoni, yang tiada masalah perkauman. Tapi sebenarnya racism does exist in Sabah, cuma dalam konteks yang sedikit berbeza. Naratif politik yang masih banyak memainkan sentimen perkauman wujud juga di Sabah. Dan menggunakan pendekatan divide and conquer. Dan ini masalah yang terbesarlah yang saya lihat menghalang perpaduan dalam kalangan rakyat. Berdasarkan pemerhatian saya gembira jugalah yang dalam kalangan orang muda terutamanya, politik perkauman ini tidak berapa mendapat tempat, but we cannot deny that it still exists and it's still popular and it still works, unfortunately. Sebab lihat saja pada PRN Sabah tahun lepas, sentimen anti-PTI itu sangat kuat dipermainkan oleh banyak parti politik. Dan macam juga saudara Nasiri cakap tadi, kalau musim durian runtuh sejak yang isu ni akan dipermainkan dengan sangat besar, tapi selepas itu tiada penyelesaian dia, tiada langkah untuk mengatasi isu ini. So ya, kita boleh lihat pada PRN Sabah tahun lepas memang isu ini menjadi isu hangat lah. Tapi lepas PRN, again tiada juga solusi dia. So politik perkauman di Sabah ni tidak begitu jelas membahagikan agama seperti di Semenanjung Malaysia, tapi lebih kepada ethnic dan religion based atau etnik kepada agama. So saya sempat berbual sedikit dengan Presiden Majlis Belia Sabah, Farid Sainuri di Twitter. Ini agak lama jugalah, tapi sesuatu yang beliau kongsikan dengan saya tu saya rasa membuka mata jugalah. Dia menjelaskan bahawa latar belakang politik di Sabah masih banyak dipengaruhi oleh sentimen bumi versus non-bumi. Apa yang dimaksudkan dengan ethnic dan religion based tu ialah di Sabah,
parti politik yang berasaskan agama, contohnya seperti PAS, kurang mendapat sambutan yang signifikan. Tapi sebagai contoh, Parti Bersatu, Parti Pribumi Bersatu untuk Bumi Putra mendapat sambutan pula. Dan pengerusinya yang Muslim turut berjaya meraih sokongan dari pengundi. Jadi pada dasarnya agama sahaja tidak begitu mempengaruhi pengundi di Sabah, tapi disebabkan sentimen kuat bumi versus non-bumi itu dan pendekatan ethnic dan religion based itu masih mendapat tempat. Kita boleh salahkan naratif politik sepanjang mana yang kita mau, dan memang of course there is a part of us yang akan sentiasa tidak puas hati atau akan sentiasa marah dengan naratif seperti ini. Tapi saya rasa walaupun perpaduan sosial ini banyak dipengaruhi oleh naratif seperti itu, saya juga sangat percaya yang pendekatan terhadap perpaduan utuh hanya boleh dicapai sekiranya kita sendiri, rakyat sendiri di peringkat akar umbi, mengatasi prejudis dalaman yang ada dalam diri kita masing-masing, ataupun internalized prejudice yang kita sendiri ada terhadap kaum lain. Kalau kita betul-betul bersatu hati di peringkat akar umbi, naratif politik perkauman tidak akan berjaya pun. But of course, this is a very long road, and it's something that it's something that has been sort of normalized over the years. Something yang kita macam terima sebagai kenyataan, terima sebagai kebiasaan sudah dengan dalam beberapa tahun yang lepas ni kan. So saya ingin menyampaikan harapan lah yang daripada kita bergaduh sesama sendiri, saya rasa lebih baik kita persoalkan pemimpin yang sepatutnya menjaga kepentingan rakyat, but at the same time kita juga kena mengatasi yang seperti saya kata tadi itu prejudis dalaman yang ada dalam diri masing-masing, supaya dapat mencapailah perpaduan utuh yang kita inginkan itu ya. Terima kasih. Terima kasih saudari, saya amat setuju, saya pun ada harapan macam tu. Agak betul kalau kita terlalu bergantung kepada pemimpin-pemimpin atau tunggu mereka untuk menyatupadukan kita. Jangan kita tunggulah. Jadi kita seperti saudari katakan, kita tumpukan usaha kita untuk what we can do, apa yang kita boleh buat sendiri dari akar umbi, peringkat akar umbi, terutamanya dari segi untuk mencuba membina perpaduan lah, dan itulah yang kita buat di sini. Itulah yang kita susah payah cari webinar, buat scheduling dan sebagainya. Ini mungkin usaha kecil buat sekarang, tapi saya rasa ini adalah asas yang penting lah. Kita kena start dengan benda-benda macam ni walaupun bagaimana kecil. Kalau kita tak buat kerja ni, apa yang kita bina asasnya tak kukuh. Tapi setuju sangat, kita mungkin akan berbincang lagi berkenaan flavor of racism, jenis racism di Sabah, round seterusnya amat menarik supaya kita lebih faham. Okay, terima kasih. Kita pergi kepada saudara Asrin. Terima kasih. Silakan. Halo, salam sejahtera semua. Saya Asrin, lebih dikenal sebagai Rin SD, menguruskan sebuah organisasi di Sandakan Sabah, Cahaya Society. So, terima kasih untuk Projek Bangsa Malaysia dan rakan-rakan semua lah. Saya fikir ada beberapa yang perlu saya cakap selepas inilah. Tapi untuk pusingan pertama ni, saya fikir ada baiknya jika saya mengajak kawan semua bersama-sama bernostalgia. Saya terlibat dengan kawan-kawan mengkempenkan Pandan ke Sabah pada tahun 2018 dan kita menyusun protes, dan kemudian saya dan beberapa rakan-rakan pun tertangkap. Namun itu bukan perkara yang besar. Perkara yang besar adalah message daripada Sabah itu kita cuba nationalkan lah. Tapi memandangkan perkara ini, kita lihat ada satu proses, dia memakan masa yang panjang, dan penerimaan masyarakat ketika itu pun, ketika itu di state government diperintah oleh Warisan Plus, di federal government Pakatan Harapan yang ketika itu Tun Mahathir pun ada di Sabah, Mat Sabu pun ada di Sabah. Tapi kita menyampaikan message itu untuk tujuan bukanlah untuk memberi kefahaman yang komprehensif kepada semua orang. Kita cuma mahu memberitahu perkara-perkara asas yang diperlecehkan di Sabah ini, yang diabaikan, yang dipinggirkan, disisihkan di Sabah lah.
saya fikir perkara-perkara mudah, kawan-kawan aktivis semua pun melaluinya. Perkara-perkara sekecil-kecil hal pengangkutan di pedalaman, isu-isu Papardem, yang daripada dulu antara fighter paling kuat Pak Kosras, kita hormati. Kemudian keciciran pendidikan, anak-anak tanpa negara, tanpa dokumen, pengurusan migran, refugees, padi yang tidak didefinisikan betul-betul. Tidak ada kehendak politik daripada kerajaan negeri maupun federal government untuk memetakan, membuat demografi yang jelas. Kita, organisasi yang duduk di ground, kita tidak hadir untuk compete dengan government. Kita mahu berbincang, berkongsi data di lapangan yang kita ada. Cuma memandangkan ketika itu tidak ada keinginan. Walaupun begitu, bila bertukar kerajaan, memandangkan kawan-kawan menyebut tentang naratif politik di Sabah ini memang kucur-kacir, pun sama juga. Apa yang berlaku ketika ini kita nampaklah. So, perkara-perkara yang penting yang diabaikan di Sabah ini kemudian berterusan. Kita melihat tidak ada kehendak politik. Dan kita melihat masyarakat sendiri pun, saya tidak menyalahkan orang di luar Sabah. Apabila perkara ini tidak bersifat nasional, saya juga melihat naratif ini berlegar dalam kalangan masyarakat setempat ataupun lokal itu sendiri dan tidak ada kefahaman yang jelas. Kita tidak diberikan kesedaran politik, tidak ada pendidikan politik yang daripada bawah ke atas, tidak ada kefahaman dari sudut memahami hak-hak. Orang-orang kampung diminta untuk duduk terus di kampung dan memiliki pandangan ke kampung-kampungan. Okey, kita anak muda pula tidak ada pemberdayaan belia, youth empowerment tidak ada. Kita tidak didedahkan kepada polisi walaupun ada usaha-usaha daripada CSO yang baru muncul menarik. Macam undi 18, undi Sabah yang baru muncul di Sabah ni yang membawa masyarakat ataupun anak muda itu lebih step ke hadapan lah, selangkah lebih ke hadapan. Tapi kita tidak melihat perkara ini akhirnya diselesaikan oleh mereka yang mempunyai cita-cita politik yang mendiktat ataupun yang menguasai. Dan Sabah satu negeri yang sangat penting bagi kita membentuk bangsa idaman, bangsa Malaysia itu. Walaupun di Sabah itu sendiri ada istilah sebagai Sabahan for Sabah. Sebelum-sebelum ini kita pun pernah mendengar, kita pernah membaca Malaysian for Malaysia. Okay? Sarawakian for Sarawak. Kemudian perkara-perkara ini perlu dicairkan. Dicairkan, kemudian kita menuju kepada bangsa idaman, bangsa Malaysia. Walaupun begitu, yang perlu kita persoalkan ketika ini adalah perancangan yang konkret dan adakah masih berlaku kesenjangan, masih tidak bersentuhan di antara cita-cita Sabah, cita-cita Sarawak atau cita-cita Borneo dengan cita-cita semenanjung Malaysia yang kemudian akhirnya menuju kepada bangsa Malaysia. Saya fikir banyak perkara yang perlu dilihat, banyak perkara yang perlu dipercakapkan walaupun semua orang sudah bosan. Balik-balik kita cakap pasal stateless, pandangan kami pun ada learning center di sana kan. Kita terus bercakap selagi mana tidak ada kehendak politik, selagi masyarakat masih memahami pemikiran politik binary di Sabah ini, orang timur, orang barat. Perkara ini yang saya panggil sebagai bangsa timur versus bangsa barat, walaupun kita cuba menafikannya tapi kita melihatnya dan mungkin kita menyentuh tentang rasisme. Saya tidak berapa setuju menggunakan kata rasisme di Sabah, barangkali etnosentrik yang melampau, tidak toleran. Mungkin boleh disebut kemudianlah. Dan kemudiannya semua ini perlu diselesaikan dengan daripada bawah ke atas. Mana kata pendidikan itu pendidikan pada segala hal, pendidikan politik, pendidikan kemasyarakatan. Kita turun berhadapan dengan masyarakat-masyarakat yang langsung tidak faham A to Z politik, ekonomi ataupun pembangunan sosial, pembangunan community. So saya fikir sebagai seorang Sabahan, wawasan ataupun cita-cita aspirasi rakyat Sabah ini bila kita bergabung membentuk satu bangsa idaman, bangsa Malaysia, haruslah menepati selera semua masyarakat, semua lapisan tanpa ada satu lagi pengabaian pun. Terima kasih Saudara Asrin. Saya rasa artikulasi itu amat mantap, bangsa idaman yang inklusif dan ada nampak selera dari semua pihak. Itulah memang yang kita tengah usahakan dan menerusi siri dialog ini. Saya juga tertarik dengan istilah politik binary. Itu saya benda-benda isu-isu yang saya sering fikirkan. Tapi okey, kita akan balik pada isu-isu ini dalam pusingan seterusnya. Terima kasih banyak. Kita pergi kepada saudari Nurainku. Soalannya sama. Terima kasih.
Okey, Assalamualaikum dan selamat malam. Saya Nur Ainko, merupakan koordinator Borneo Comrade di Kota Kinabalu. Sekarang ni saya berada di kawasan komuniti di Kampung Suang Parai. Posisinya berada di belakang One Borneo Mall. Jadi ironinya di kawasan bandar terdapat kampung yang masih tidak ada penyelesaian yang konkret dari segi jalan rayanya, elektrik dan sebagainya. Okey, jadi untuk bercakap tentang sejauh mana kita perlu meyakinkan bahawa rakan-rakan di Semenanjung untuk mengetahui permasalahan utama di Sabah ini, saya lihat ini satu konteks yang sangat besar yang perlu menjadi perhatian dan diketahui oleh rakan-rakan kita di Semenanjung khususnya adalah berkaitan dengan sentimen kerakyatan di sini. Karena kita mengetahui bahawa Sabah ini mempunyai etnik, suku yang pelbagai kan, banyak. Jadi kita masing-masing mempunyai identiti, mempunyai sosio budaya, ekonomi dan lokaliti kita sehingga akhirnya hal ini menyebabkan muncullah permasalahan-permasalahan dan juga pertembungan-pertembungan yang saya kira dimainkan oleh sebilangan orang-orang yang berkepentingan. Jadi saya fikir sentimen ini antara yang besar yang tak ada jalan penyelesaiannya dari dulu sehingga sekarang, namun perlu dibahaskan, diperbincangkan dan diwar-warkan, dikabarkan kepada rakan-rakan kita di Semenanjung atau di mana sahaja bahawa berlakunya satu sentimen kerakyatan di Sabah ini. Jadi kita tidak mahu dilihat ya Sabah itu harmonis saja, tetapi sebaliknya ada permasalahan kritikal yang perlu kita selesaikan, terutamanya kita-kita yang berada di kawasan pedalaman, di lapangan dan sebagainya. Saya di sini saya kenal juga Comrade Rin. Saya ingat yang beliau juga salah satu antara yang bersama kita dalam Pandang ke Borneo. Kita mengadakan himpunan untuk menuntut beberapa yang kita rasa permasalahan itu kritikal dan perlu diketahui oleh umum dan juga pemerintah di luar sana tentang Sabah ini tidak baik-baik saja. Kita berada dalam keadaan yang sangat kritikal. Jadi inisiatif sesi dialog ini antara usaha yang saya fikir sangat bagus untuk diteruskan karena dari sini kita boleh mengabarkan kepada masyarakat di luar sana yang Sabah tidak baik-baik saja. Jadi mungkin itu sahaja untuk pertama inilah. Terima kasih. Terima kasih Saudari Nurain, amat menarik. Mungkin kita akan balik untuk dapat pandangan berkenaan pembangunan desa dan pembangunan kawasan luar bandar. Dan memang kerja Borneo Comrade memang terkenal lah. Very good. Okey, mungkin untuk pusingan kedua, kita nak tanya panelis untuk mengulas sedikit berkenaan isu-isu yang mereka pakar lah atau yang mereka sering dah giat bekerja, dah giat memperjuangkan. Saya akan cuba memilih mengikut ingatan saya, tapi kalau saya off sikit, you want to nak menyimpang, pilih isu yang lain sedikit, no problem at all lah. Tapi aku more or less the same round. Mungkin Saudari Grazel, Saudari Grazel adalah sebahagian daripada SAWO. Setahu saya satu organisasi yang cukup terkenal lah dan established di Sabah kerana dah lama berdekad-dekad memperjuangkan isu-isu wanita. So jadi mungkin Saudari Grazel dan Saudari Grazel ada menyentuh berkenaan perwakilan di peringkat tertinggi kerajaan Sabah yang tiada wanita langsung dari 10. Ini memang dalam zaman ni memang akan dikesan kuat lah di mana-mana negara barat ke apa. Tapi mungkin Saudari Grazel boleh mengulas sikit tentang situasi yang dihadapi oleh wanita Sabah, bagaimana dalam beberapa dekad atau tahun-tahun yang lalu, apakah progresnya, apakah dinamiknya dan apakah isu-isu yang penting dan besar yang masih dihadapi. Terima kasih.
Terima kasih, Nat. Kalau tentang isu wanita, isu gender, kalau di Sabah memang tetap ada lagi isu-isu keganasan rumah tangga, perkawinan kanak-kanak, dan kita tidak mau macam isu-isu ini disalah tafsirkan bukan Semenanjung lah, di seluruh Malaysia. Apabila kadang-kadang ada itu news yang salah menyatakan tidak ada child marriage di Sabah, for example, things like that. Dan memang kalau akses kepada macam social welfare, shelter di Sabah memang kurang, hanya ada satu in terms of sekolah asrama perempuan, asrama untuk perempuan pun tidak mencukupi. Jadi kebanyakan area di Sabah ini sangat rural, sangat pedalaman, dan ada kemungkinan besar yang menyebabkan apabila kanak-kanak perempuan itu mungkin sampai umur darjah 6, mungkin sekolah menengah yang terdekat sudah sangat jauh, dan terpaksa keluarga menyuruh kanak-kanak perempuan itu untuk stay di rumah daripada pergi ke sekolah. Mungkin kanak-kanak lelaki lebih di encourage untuk ke sekolah lah. Dan in terms of access to hospital begitu, itu pun banyak lagi tempat-tempat di Sabah yang susah untuk akses ke hospital. Jalan raya tidak bagus, hospital terdekat pun sangat jauh. Jadi itu menyebabkan health itu kesihatan wanita pun mungkin at risk lah. Tapi mungkin semua isu ini memang berterusan sangat lama, dan saya berasa yang untuk isu ini sepatutnya kita ada satu mekanisme untuk fokus kepada women's atau gender issues di peringkat ministerial lah, di kabinet, daripada macam menyelitkan sejak isu wanita ni di under bawah cabang banyak under satu ministry itulah. Jadi saya rasa masalahnya di sanalah, sebab kita women's issues, isu wanita adalah political issues juga, dan penting untuk semua orang untuk memahami inilah, sebab juga kalau tentang kepimpinan wanita penting untuk ada equal atau inklusif terhadap wanita, kerana wanita boleh menyumbang kepada banyak perspektif dalam banyak isu di negeri itulah. Bukan saja macam perspektif tu kena datang dari banyak perspektif, bukan dari satu gender sahaja, dan bukan dari satu keupayaan saja. Dia kena merangkumi seluruh rakyat negeri itulah. Ya, saya rasa kalau itu sejak sekarang. Terima kasih, saya setuju. Isu wanita memang harus dibawa oleh wanita yang ada perspektif yang unik, tak boleh diperjuangkan selalunya oleh lelaki. Sama seperti isu-isu Sabah mesti dibawa oleh orang Sabah, kita mesti tanya dengan orang Sabah, bukan anggap ini itu dari luar dan dari jauh. Tapi jangan risau, saya rasa perwakilan wanita di politik akan baik sekali bila Grazel dah jadi PM, so tak apa, jangan risau. No problem there. Okey, terima kasih banyak saudari Grazel. Mungkin kita pergi kepada saudara Nasri yang ada mengulas berkenaan isu pendidikan. Grazel pun ada cakap berkenaan isu geografi. Memang di Sabah, Sarawak, mungkin ada ramai orang yang tak faham lah. Sarawak sendiri dah lebih besar daripada Semenanjung. Dan apabila geografi begitu, dia ada dinamik yang memang unik dan berbeza lah, serta masalah pengangkutan, accessibility dan sebagainya.
minggu lepas pada exactly this time last week kita ada berbincangkan dasar pendidikan negara. Saudara Mukmin Nantang ada mengulas berkenaan syllabus yang tak kena dengan kawasan pulau pedalaman, bercerita tentang helikopter kereta api, murid tak relevan, tak berapa kena dan sebagainya. So mungkin saudara Nasri boleh mengulas tentang cabaran-cabaran unik berkenaan pendidikan dan isu-isu lain yang saudara memperjuangkan di Sabah. Terima kasih. Ya, terima kasih pemuda acara kita, saudara Ned. Ya, kalau kita tengok, saya bangkitkan isu pendidikan ini sangat cukup penting sebab kalau kita tengok apa yang berlaku, rakan-rakan saya sudah nyatakan banyak nyatakan kenapa ini berlaku. Ya, sebab kita paham geografi di Sabah Sarawak ini dia sangat susah. Kadang-kadang satu tempat itu tidak boleh dihubung dengan jalan raya. Kadang-kadang hanya menggunakan jalan helikopter dan masih ada satu tempat yang kita perlu berjalan kaki 3 sampai 8 jam ke tempat itu. Ya, berbalik kepada pendidikan itu dan coba kita kaitkan kepada bangsa Malaysia. Dan rekan kita tadi Nurain menyatakan yang ini adalah isu nasional. Ya betul. Cuma bagi saya keadaan ini yang telah yang satu cabaran bagi kita. Sebab coba bayangkan di kampung itu, satu tempat itu yang kita perlu hanya jalan pergi sana. Rekan saya tadi Asrin nyatakan yang ini memerlukan proses yang lama. Itu betul, saya setuju. Sebab kita kebiasaannya adalah kita cuma berpandukan kepada saya dengar ini cerita di KK, saya akan balik kampung, saya akan balik ke Ningau, saya jumpa orang kampung sana, saya cerita dia, kemudian orang kampung saya akan bawa cerita ini pergi kampung. Dan ada di persimpangan itu banyak yang berlaku gitu, dan sehingga banyak isu-isu seperti rekan kita tadi berlaku yang krisis identity ataupun bangsa itu berlaku bukan secara besar, cuma berlaku musim durian itu, tetapi dia sudah disemai daripada anak-anak kecil sampai, dan kita tidak tahu apa akan berlaku 5, 6, 7 tahun bila anak-anak yang mula mendengar itu sudah membesar nanti. Itu bagi saya yang lebih merisaukan. Jadi bagi saya pendidikan ini, saya bercakap sekali lagi, pendidikan ini bukan kita berlomba-lomba berapa orang di kampung itu, berapa orang di sini yang dapat pergi university apa semua, dapat pegang sijil ini, tetapi di sudut pemikiran yang lebih yang boleh berpikir jauh dan boleh melihat ini semua. Dan kalau di Sabah ini soal perkauman ataupun soal agama kaum itu, kalau kita tengok sejarah ataupun kehidupan seharian di Sabah ini adalah keluarga saya pun ada kawin orang India, ada kawin China, ada kawin ada kawin orang Melayu. Tapi bila sampai masa itu kami berkumpul dan tidak ada masalah. Berarti bagi saya secara semula jadi itulah yang selalu ada definisi yang Sabah is harmoni begitu. Sebab ada itu konsep seperti itu. Dan kalau kita tengok dulu nenek-nenek kita pun, kalau saya bercerita, di mana konsep tamu itu adalah banyak mengajar kita macam mana kita saling hormat antara satu sama lain, di mana tamu itu di Sabah itu adalah tamu minggu, di mana kami yang di pedalaman akan datang pergi satu tempat untuk membawa garam itu pergi pedalaman. Dan rakan-rakan kita, suku-suku kaum macam yang tinggal di pesisir pantai itu akan bertukar barang. Kami akan bagi dia beras dan ikan masin itu, contoh dia akan kami bawa pergi tempat kami. Itu satu simple yang ada macam mana ikatan ataupun
persaudaraan itu, kaum itu sudah ada sejak dari dulu. Cuma di kebelakangan ini itu yang siapapun masih berpikir, bertanya, ya. Sebab kalau kita tengok belia, kita punya belia sekarang ini ataupun generasi sekarang ini pun pergi university, bergaul dengan ini, bergaul dengan itu. Tetapi kenapa ini timbul? Saya sendiri pun masih ada pertanyaan seperti itu. Ya, ada pertanyaan. Saya pun dalam keadaan dilema sebenarnya. Bergaul di university tetapi balik sini ataupun bila sudah di luar lupa menganalisis ataupun melihat secara menyeluruh kenapa itu berlaku. Jadi bagi saya itu sangat berkaitan dengan konsep pendidikan ataupun jati diri seseorang itu. Itu sangat penting. Saya ingat kalau kita cukup pendidikan itu bagus kepada kita, saya tidak janji yang isu seperti ini tidak timbul, tetapi boleh kita tidak mencapai kepada tahap yang lebih teruk. Cobalah aku bayangkan kalau kita tengok rekan saya tadi Asrin dan Nurianko banyak menyatakan yang ialah bangsa ini, permainan suku bangsa itu sebenarnya dia ada catchment tertentu. Kalau kita tengok, saya coba belajar daripada masa pilihan raya yang tahun lepas dan sebelum ini, dia cuma hebat digoyangkan di kawasan KDM, ya. Dia punya catchment di pedalaman tempat saya lah, di Keningau, Tambunan, Ranau, Kotak Marudu. Itu yang hebat digoyang di sana, digoncang di sana. Tetapi tempat lain saya tengok, oke. Jadi ini yang kita perlu melihat. Bagi saya tahap pendidikan maksud saya itu adalah kita perlu melihat lebih jauh, bukan setakat yang kita pergi university ini, pergi itu, dapat ini, dapat itu, tetapi pendidikan di sudut akhlak dan nilai-nilai yang sudah ada. Sebenarnya ini sudah, kalau saya membaca, bertanya kepada nenek saya, ini sudah ada. Nilai-nilai persaudaraan, hormat antara satu ini sudah ada. Even kita, kebanyakan kita di Sabah ini sudah intermarriage ataupun sudah kawin campur dengan suku-suku lain ataupun bangsa lain. Itu sudah ada, cuma kita tidak boleh menganalisis kenapa itu begitu dan apa uniknya itu. Itu yang saya maksudkan, pendidikan itu perlu dilihat secara luas, ya, di mana dia melibatkan banyak stakeholder. Biarpun kita paham ini juga kekurangan kami di Sabah ini, sangat kurang satu organisasi yang bekerja ataupun NGO berbanding dengan kalau saya bertanya rekan-rekan saya yang ada di Semenanjung itu bekerja untuk wanita ramai. Tapi di Sabah ini cuma ada Sawo. Ya, satu Sabah ini luas dan satu daerah itu kadang-kadang satu negeri Selangor itu baru satu daerah. Itu yang coba kita bayangkan itu. Ya, dan ya kalau kita tengok itu saja. Untuk wanita yang jelas adalah Sawo. Mungkin untuk pergerakan anak muda untuk melihat isu pandang ke Sabah ini cuma ada Asrin dan grup dia. Dan kami sendiri cuma ada Pakos yang untuk memberi untuk melihat kepada isu anak negeri itu, dan itu yang menjadi cabaran kita lah di Sabah. Tidak ada, kita tidak cukup. Kawasan ini luas, tetapi isu yang besar, isu yang kawasan yang luas, geografi yang sangat yang keadaan yang berbeza itu, tetapi kita sangat kurang untuk human resource untuk melihat ini, sama-sama berbincang kepada ini sangat limited. Ya, setakat itu saya akan kembali selepas ini. Terima kasih banyak Saudara Nasri. Ya, saudara ceritakan bahawa konsep-konsep perpaduan, konsep-konsep berlaku adil antara satu sama lain ini memang sudah sedia wujud dari dulu. Tapi macam kita sudah terpesong
dari ideal-ideal itu. Saya rasa ini juga relevan untuk Semenanjung lah. Ada budaya materialisme, budaya dipecah belahkan oleh kepentingan politik dan sebagainya. Ini kita boleh, we can relate lah. Terima kasih saudara Nasri. Okey, kita pergi kepada saudari Fika. Tadi ada berbincangkan racism. Kalau di Semenanjung kita ni selalu Melayu, Cina, India. Apakah dinamik-dinamik yang di sana dengan golongan Bumi Putera, Timur, Barat dan sebagainya? How can we better understand the unique dynamics and flavors of race dynamics in Sabah? Terima kasih. Okay, terima kasih saudara Nathaniel. So selepas pilihan raya negeri pada tahun lepas kan, Dr. Bridget Welsh dan Dr. Vilashini Somaya telah menerbitkan buku Sabah from the Ground. And dalam buku ni ada satu bab yang ditulis oleh aktivis orang kuat bersih juga, Beverly Joman, Ashraf Sharafi dan juga aktivis Nelson Dino. So mereka telah menulis bab yang bertajuk Voices of Civil Society Organizations in Sabah Politics. Dan apa yang saya rasa menarik tentang bab ini ialah dia dibahagikan kepada beberapa bahagian, dan antara bahagian itu ialah Voices from the Forest and the River dan juga Voices from the Sea, the coastal indigenous people. So bagi saya bab ni sangat menarik sebab dia dapat capture dynamic etnoperkauman, seperti kalau tidak silap saya lah, seperti yang saudara Asri cakap tadi kan, it captures the dynamic of and especially the divide between the west coast and the east coast of Sabah. So dari segi itu saya juga teringat sesuatu yang dikatakan oleh Senator Idrin Lasimbang di acara Summit Undi Sabah pada tahun lalu, dan saya rasa dia punya explanation tu sangat menarik dan something yang membuatkan saya fikir sampai ke hari ini. Yang sudah lebih 1 tahun atau hampir 1 tahun lah event tu berlangsung kan, dia katakan yang Kenapa terutamanya macam kaum KDMR ni kan rasa macam dan seperti juga yang saudara Nasiri cakap tadi kan, there are only certain places yang sentimen perkauman ini dimainkan. It doesn't work in the whole of Sabah. Contoh especially di kawasan-kawasan pedalaman yang majoriti penduduknya ialah kaum KDMR. Kenapa sentimen ini berjaya dimainkan di kawasan-kawasan seperti itu? So saya rasa explanation dari Senator tu, yes. Boleh saya interrupt sikit? KDMI ni untuk orang Semenanjung kita mungkin tak faham. What is KDMI? Kaum Kadazan, Dusun, Murut dan Rungus. So that is KDMR. So the reason why this narrative works well in certain pockets of society, especially where there is a majority of Kadazan, Dusun, Murut and Rungus people, is because according to ini yang disampaikan oleh YB Senator Idrin Lasimbang lah, dia cakap yang sebenarnya orang asal ni, orang KDMR ni, diorang sendiri terasa tergugat kerana tidak benar-benar mendapat hak orang asal mereka. Contoh seperti tanah. Tahun sebelum pilihan raya Sabah, saya ingat Ketua Menteri pada waktu itu, Datuk Syafiee, telah menganugerahkan grant ataupun title tanah tu kepada orang-orang asal. Dan ini sesuatu yang mereka telah tunggu untuk berdekat-dekat. Kan title tanah tu. So Kenapa proses itu mengambil masa yang sangat lama untuk mereka mendapatkan geran tanah itu? So ini antara hak-hak orang asal yang mereka sendiri tidak rasa secure kerana dalam mendapatkan hak mereka itu. So that is why they tend to feel threatened by contohnya golongan migran yang datang yang datang ke Sabah atau menetap di Sabah. So those are kadang kalau kita berbincang tentang prejudice terhadap kaum-kaum tertentu ni, it is not, especially in Sabah, it's not as black and white as to say that prejudice ni wujud hanya disebabkan oleh sangka buruk. Because there's a lot of
politics involved. There's a lot of layers and aspects to consider in that sense. So saya rasa ini sesuatu yang menarik lah, sebab apa yang saya selalu dengar ialah begitulah macam prejudice dari segi sangka buruk, sebab dorang kalau orang asal dari pantai barat ni tidak begitu mengenali kaum dari pantai timur, dan sebab Sabah sendiri, geografi Sabah itu sangat luas dan jurang fizikal, jurang geografi itu pun sangat luas, dan ini saya rasa memainkan peranan lah dalam mengenali benar-benar kaum-kaum dari pantai barat dan pantai timur Sabah ini. So that's the thing. It's very complicated. There are a lot of layers involved, and it is not always as black and white as simply having a negative perception. But it is also where the natives themselves do not feel secure in their taken from them, and it takes years for them to get the title back. So susah jugalah untuk menuding jari kepada satu pihak sahaja dalam hal ini, ya, sebab banyak faktor-faktor yang memainkan peranan juga. Ya. Terima kasih Saudari Fika. Sorry ya, saya minta maaf kalau saya minta soalan-soalan yang noob. So Kadazan Dusun Murut saya pernah dengar, rungus ya. Yang keempat, adakah mereka sering dikelompokkan bersama kerana mereka similar atau? No, not necessarily. For example, in Penampang, kaum yang sangat prominent ialah Kadazan dan Dusun lah. Then when you go further north, it's you will find more rungus people. So it's not they're not necessarily like berkelompok dalam kawasan yang sama. It is also spread out throughout Sabah, tapi majority of these races can be found on the west coast lah. Yeah. Dan etnik yang dominan di East Coast adalah? So, connection is a little bit, anyone else can answer, so it's okay. So KDMA is more west, did you say? And on the east is more, which are the dominant groups? The coastal group, so you will have like the Bajau people, yeah. Okay, terima kasih. Thank you very much, Mas Afika. Ya, memang dia ada dinamik yang berbeza lah. Definitely, and each Sabah, Sarawak, they have a different. It's not the same as Semenanjung dynamics. There's a difference. Kita orang asal di Semenanjung pun agak kecil populasinya. So terima kasih. Ni ada I did see that book. Look very good. And then orang sungai, orang hutan, orang pantai, menarik. We'll take a while to really learn and understand everything, tapi kita akan usahakan. Okay, saya skip sikit kerana nanti saya nak bertanyakan saudara Asrin berkenaan statelessness. Mungkin kita pergi kepada saudari Nurin. Saya mungkin akan nak bertanyakan berkenaan kerja NGO dalam pembangunan desa dan kawasan luar bandar. Of course, ini juga amat berbeza dengan Semenanjung kerana isu geografi seperti yang dikatakan tadi dan dibagikan oleh ramai panelis. Dan kerja Borneo Comrade dan sebagainya. Apakah cabaran-cabaran unik yang dihadapi? Apa yang seharusnya kita lebih faham berkenaan usaha-usaha dari NGO-NGO untuk membawa pembangunan dan bantuan kepada rakyat di luar bandar, kalau boleh. Okey, terima kasih. Oh ya, dan Yayan ada banyak fans di Facebook. Kita ada 4 komen di Facebook, 3 tentang Yayan. Terima kasih. Okey, untuk melihat hal ini, saya kira untuk segala pembentukan polisi dan sebagainya, apapun perancangan yang mahu dilaksanakan haruslah memihak kepada kelas masyarakat yang tidak meminggirkan lokaliti di Sabah khususnya, sosioekonominya, demografinya, dan yang paling penting adalah keadaan kita sebenar di Sabah ini. Jadi maksudnya setiap dari kita itu di Sabah ini menginginkan satu perubahan yang jelas, yang solusinya konkret dan mampu menyelesaikan permasalahan dari akar umbi. Jadi
mungkin saya melihat dari konteks pembangunan ekonomi di Sabah itu sendiri, karena bagi saya persoalan ekonomi rakyat merupakan satu isu yang sangat dominan di Sabah ini, khususnya mereka-mereka yang berada di kawasan pedalaman. Jadi saya fikir sentimen-sentimen berkaitan dengan negeri terkaya, Sabah itu negeri terkaya, tetapi pembangunan ekonominya itu terbelakang. Jadi saya tidak menolak sentimen-sentimen ataupun persoalan seperti ini, karena ini antara realiti yang harus diakui oleh kita semua, terutamanya di Sabah, di Semenanjung dan di mana sahaja, karena melihat kadar kemiskinan yang semakin menjadi-jadi, terutamanya di kawasan-kawasan pedalaman ini, menyebabkan kita merasakan bahawa pembangunan ekonomi masyarakat kelas bawah itu tidak memihak kepada masyarakat kelas bawah, tidak memihak, hanya memihak kepada mereka-mereka yang berada di kelas menengah dan atas. Jadi saya ambil contohlah beberapa situasi sepanjang COVID-19 yang kita sedang alami ini. Ya, ada bantuan yang diberikan, sumbangan daripada pihak-pihak kerajaan diberikan. Namun saya memikirkan bahawa solusi itu bukanlah satu solusi jangka panjang. Dan ia cuma mampu menyelesaikan satu permasalahan dalam jangka yang pendek. Jadi selepas beri makanan, persoalannya apa? Jadi kita penyelesaian ekonomi yang paling konkret itu harus dilihat dalam konteks jangka masa yang panjang. Jadi sejauh mana kita mampu untuk menyelesaikan pembangunan ekonomi ini dari dasar adalah dengan menganalisa permasalahan daripada dasarnya. Jadi sebab itu kita di Borneo Comrade tidak sekadar bergerak kerja, tetapi kita betul-betul turun ke lapangan untuk melihat permasalahan, untuk berada dekat dengan komuniti, mengetahui sosio-budayanya, pekerjaannya dan sebagainya. Karena ya yang tinggal di atas air itu hidupnya sebagai nelayan tidak akan mampu ditukar menjadi seorang petani. Jadi akhirnya segala polisi, segala perancangan yang mahu dibentuk itu tidak menyebelahi komuniti-komuniti dan masyarakat lainnya, terutamanya mereka yang dianggap berada di kelas-kelas bawah. Jadi itu aspek pembangunan ekonominya, dan kita juga harus melihat daripada pembangunan infrastruktur. Bagi saya kita tidak ada orang yang mahu menolak pembangunan infrastruktur. Jadi setiap masyarakat itu menginginkan, namun persoalan yang paling besar adalah sejauh mana pembangunan infrastruktur itu dibuat mampu mendasari dan sesuai dengan kelompokan semua orang. Maksudnya kita menginginkan satu pembangunan infrastruktur yang benar-benar memihak. Kalau jalan raya di kawasan bandar itu dibina, maka jalan raya di kawasan kampung itu juga, di kawasan pedalaman itu juga perlu diteliti, perlu dibina. Karena realitinya di Sabah ini ada saja kawasan-kawasan yang kita perlu masuk untuk sampai ke kawasan pedalaman itu menuntun kita untuk sampai berjam-jam. Ada juga yang tidak ada langsung jalan raya, terpaksa menaiki bot. Jadi ini antara realiti yang berlaku di sini. Lain lagi kalau kita bercakap tentang jaringan internet, banyak isu yang berkaitan dengan pembangunan infrastruktur ini yang saya fikir amat kritikal di Sabah. Lagi-lagi kalau kita bercakap dengan penggusuran kampung, ya pembangunan yang dibina itu akhirnya tidak memihak pun kepada orang-orang kampung, dan itu sebenarnya permasalahan yang saya kira perlu dilihat daripada perspektif rakan-rakan di Semenanjung juga untuk meneliti sebenarnya Sabah ini mempunyai banyak permasalahannya. Kita tidak mahu
pembangunan ataupun infrastruktur yang dibina ini cuma dirasai oleh sebilangan golongan sahaja, tetapi dalam masa yang sama menggusur masyarakat kelas bawah. Jadi ya, itu antara isu kritikal yang saya fikir harus diketengahkan, harus diketahui, harus dibincangkan dengan lebih dalam lah berkaitan dengan Sabah itu sendiri. Terima kasih Saudari Yayan. Saudari menceritakan betapa pentingnya kita turun ke padang untuk betul-betul memahami situasi. Dan ada beberapa orang yang buat dasar tanpa pergi ke lapangan, tanpa faham situasi yang sebenarnya, dan dasar-dasar yang memihak kelas menengah, kelas ke atas, itu kita pun tahulah kita bukan satu benda yang asing bagi kita di Semenanjung juga. Tapi terima kasih, saya rasa memberi gambaran yang lebih mendalam berkenaan situasi di luar bandar di Sabah. Okey, kita pergi ke Saudara Asrin. Saya nak menyentuh dengan isu stateless, isu pendatang. Saya tak pasti istilah yang mana yang betul untuk digunakan. Saya minta maaf, saya pastikan semua panelis ini lebih faham tentang situasi, tentang isu ini. Tapi mungkin ada yang kami di Semenanjung, dan hasrat maklumat sesi dialog ini juga adalah untuk merapatkan jurang pemahaman. Jadi saya minta maaf kalau kita bertanyakan soalan-soalan basic yang boleh jadikan Saudara Asrin sebagai Wikipedia. Tapi mungkin Saudara Asrin boleh membantu dengan memberi satu gambaran kalau dengan anggapan orang yang tak faham langsung apa-apa. Kerana kita yang kita dapat gambaran isu pendatang stateless ni di Sabah memang unik lah. Dari 14 negeri di Malaysia, memang saya tak pasti situasi di Sarawak, tapi Semenanjung pun kita ada migrant, refugee dan sebagainya, isu Rohingya yang selalu dihangat-hangatkan. Tapi dinamiknya saya rasa memang berbeza lah. Hanya Sabah yang ada mengalami isu projek IC dan sebagainya. Dan kita di Semenanjung mungkin tak berapa faham lah siapa orang ini, how integrated are they in society, how long have they been there, when did they come there, how Malaysian do you consider them, semua benda ni kita agak lah tak berapa clear. Jadi mungkin saya boleh minta Saudara Asrin explain like I'm five kalau dalam istilah Reddit untuk orang yang tak faham, dan bagi gambaran rumusan situasi dan mungkin saranan-saranan sedikit. Dan selepas ini kita kalau ada masukan dari panelis-panelis lain untuk bagi pandangan perspektif masing-masing juga amat dialog-alogkan. Okey, terima kasih Bang. Baik, terima kasih. Tentang stateless, saya fikir ada ramai orang bercakap di Sabah ini sendiri. Borneo Comrade antara yang menjalankan kerja yang sangat bagus, dan rakan-rakan di Semenanjung misalnya Drah. Okay? Walaupun begitu, bila kita lihat stateless di Semenanjung dan stateless di Sabah agak berbeza dari sudut demografi. Memandangkan di Semenanjung stateless lebih ramai Indian, tetapi di Sabah kompleksiti etnik macam yang disebut oleh Saudari Fikah tadi, di pantai barat West Coast ini lebih ramai KDMR. Kalau di timur kita singkatkan dia BBS, Bajau, Bugis dengan Suluk. Okay, so ini saja-sajalah main-main terma lah, main-main singkatan akronim lah. Walaupun begitu, bila bercakap tentang stateless, saya suka mempermasalahkan satu hal, iaitu tidak ada identifikasi yang jelas, tidak ada definisi yang jelas. Di Sabah semua pendatang. Okay, so ini satu sentimen yang paling bermasalah di peringkat pemerintah ataupun dianjurkan kefahaman itu kepada rakyat ataupun masyarakat keseluruhannya. Kita kena beza di antara parti, pendatang asing tanpa izin, padi, pendatang asing dengan izin, tanpa negara, pelarian, ataupun tanpa dokumen. Masalahnya kalau tanpa dokumen agak kompleks juga di Sabah. Ada tanpa dokumen bukan warga negara, ada tanpa dokumen warga negara. So ini adalah tentang perkara-perkara yang struktural, dari sudut dokumentasi segalanya. Walaupun begitu, kita kena jelas di Sabah sebenarnya ada pelarian. Pelarian ini ada mereka yang lari daripada kekacauan politik ataupun kekacauan perang di selatan Filipina sekitar 70-an dulu.
bila masuk ke Sabah, mereka ini diberikan pas oleh UNHCR, satu pas pelarian yang diiktiraf oleh PBB yang dipanggil sebagai IMM 13 lah. So sehingga kini masih ramai pemegang IMM 13 holder di Sabah. Dan mengapa boleh lahir dia tanpa negara adalah apabila generasi pertama yang datang ke Sabah ini menggunakan IMM 13, tetapi IMM 13 itu tidak memanfaatkan anak cucu mereka. Tidak memanfaatkan anak-anak cucu mereka. Sebab itu ada usaha daripada state government yang sebelum ini telah dicantas ini, Warisan Plus, mereka ada usaha untuk membuat parti pas sementara Sabah, PSS. Mereka cadang, belum buat. Mereka cadang, tapi ditarik balik bila ada tekanan yang kuat daripada NGO. Okey, sentimen perkauman, merasakan rasa tergugat. Padahal bila kita merincikan idea PSS itu bukanlah meng-IC kan golongan tanpa negara, tetapi mendokumentasikan, memahami demografinya, di mana mereka duduk, apa bangsa mereka, berapa populasi, kerja apa penyakitnya. Jadi parti pelarian dan tanpa negara ini tidak jelas di Sabah. Bila semua dibakulkan di dalam satu terma dipanggil pendatang asing tanpa izin, maka akhirnya berlaku pemungukan media. Saya memantau, kita melihat, terutamanya media-media tempatan. Tidak semuanya lah, saya tidak menyebut semuanya, tidak saya menyebut apa, tapi pemungukan media yang saya masukkan di sini ada apa-apa kriminal yang berlaku di Sabah ini ditempel ataupun dinisbahkan ke atas etnik. Ini satu perkara yang paling bermasalah, menyebabkan kesenjangan, kejurangan, jurang harmoni kaum di Sabah ini semakin. Saya bagi contoh, bila berlaku penyeludupan rokok di Sabah, di Pantai Timur, kita boleh sebut 3 lelaki ditangkap kerana menyedup rokok. Instead of kita menyebut 3 lelaki suluk ataupun 3 lelaki bajau ditangkap menyedup rokok. Ini pemungukan media yang paling bermasalah. Saya bercakap benda ni sebelum ini. Ini perkara yang perlu diperhalusi lah. Saya fikir etika penulisan media tempatan terutamanya di Sabah ini. Jadi bila kita sebut tentang stateless ini, di pihak kami, saya sebagai advokator berada di ground, duduk dengan anak-anak, mencium bau kaki mereka, mencium bau badan mereka, memahami mereka menyebut ABC, mengajar daripada tidak pandai pegang pensel kepada pandai pegang pensel. Saya fikir hal paling penting yang boleh kita buat sekarang adalah menyeragamkan dokumen yang ada. Dokumen yang dipegang oleh para pelarian ataupun pendatang misalnya di Sabah ini ada banyak. Antaranya IMM 13 dipegang oleh refugees. Kemudian ada yang pegang kad burung-burung. Dia peradilan parti atau peradilan kerajaan di Sabah ini terlalu kerap. Terlalu banyak pertukaran-pertukaran. So setiap parti yang memerintah bertukar di state government, peringkat state government, ada pas baru. Misalnya IMM 13, kemudian kad burung-burung, kemudian sijil banci. Tapi setelah idea mencadangkan PSS baru-baru ini oleh Warisan Plus, kad burung-burung dengan sijil banci itu sebenarnya tidak boleh dipakai. Dan kita bila bertemu dengan beneficiaries, kita bertemu dengan community ini di kampung-kampung ini, kad burung-burung dengan sijil banci ini sebenarnya tidak function. Bila berhadapan immigration pun kena tangkap. Yang berfunction hanya IMM 13. IMM 13 kena diperbaharui setiap tahun dan kena membayar sejumlah wang di immigration. So idea PSS, saya bukan orang warisan lah. Kami pun ditangkap ketika warisan. Jadi idea PSS itu menarik sebab menyeragamkan, memudahkan, mengenal pasti kelompok-kelompok yang dipanggil sebagai refugees, kemudian diasingkan, yang mana pendatang asing dengan izin yang datang bekerja di sini, yang mana tanpa izin didudukkan di dalam pusat tahanan sementara, dan yang mana berkahwin campur dengan orang tempatan, kemudian ada potensi untuk mendapatkan birth certificate, dan kemudian ada potensi mungkin untuk dapat MyPR, lahir di Sabah. So perkara-perkara ini bersifat struktural. Tidak ada kuasa di tangan organisasi, NGO, kami tidak ada kuasa. Kawan-kawan aktivis tidak ada kuasa untuk buat benda-benda ini. So, seragamkan dokumen dengan sekecil-kecil hal adalah bentuk jawatan kuasa yang betul-betul serius di peringkat government, dan sekiranya tidak ada data yang tepat, tidak ada kekuatan dari sudut manpower, boleh bekerjasama dengan NGO-NGO yang ada di lapangan. Tujuannya adalah bagi mendapatkan data, bagi mendokumentasikan mereka kerja apa, mereka buruh di mana lebih ramai, di kota ke di desa, di pantai timur ke pantai barat. Sebab hari ini kita sudah tidak boleh melihat pantai barat adalah selamanya KDMR, pantai timur adalah selamanya Bajau Bugis Suluk. Mereka bermigrasi, berpindah untuk tujuan aktiviti ekonomi, untuk tujuan perkahwinan misalnya. So perkara-perkara ini perlu dilihatlah. Pada sisi lain saya melihat soal keselamatan. Bila kita sebut tentang stateless ini isu keselamatan, saya tidak melihat
stateless itu sendiri membawa ancaman. Saya fikir apa-apa lapisan masyarakat, siapa-siapa pun boleh membuat kriminal di Sabah, di Malaysia misalnya. Tapi saya melihat di sini adalah Sabah ni agak unik bila pencerobohan Tan Duo, saya fikir sekitar tahun 2013, 2012 mungkin, diwujudkan satu pasukan keselamatan menjaga perairan, ESKOM. So hal yang perlu kita persoalkan ketika ini, sama ada Sabahan ataupun bukan Sabahan, adalah kefungsian ESKOM itu sendiri, memandangkan perairan kita terlalu luas. Pantai Timur Sabah yang menghadap ke selatan Filipina, menghadap ke Indonesia sangat luas, dan kefungsian pasukan keselamatan itu sendiri perlu diperincikan atau diperhaluskanlah. Memandangkan masih berlaku banyak penyeludupan, smuggling, sama ada manusia ataupun barang-barang terlarang. Kalau kita lihat, saya ada kawan marin, kita ada kawan ESKOM, hampir setiap hari akan ada kes-kes keluar masuk, laluan-laluan tikus, ops benteng yang diperkukuhkan antara National Task Force seluruh Malaysia sepanjang pandemik ini bagi menghalang keluar masuknya parti daripada laluan tikus. Tapi walau bagaimanapun pun, kita masih tidak dapat mengenal pasti betul-betul betapa taktikalnya mereka ini menggunakan semula pambot yang sangat laju itu yang tidak boleh dikejar oleh pasukan keselamatan itu. So, kemudian hal-hal seperti penculikan di Sabah. So, bila perkara-perkara ini berlaku oleh kumpulan-kumpulan kidnap for ransom, KFRG, SSJ, mereka yang mencari duit sebenarnya. Walaupun mereka ada yang mengatakan pledge kepada Daesh, tapi sebenarnya mereka hanya perlu duit. Waktu pandemik, tidak mampu untuk menculik, tidak ada isi minyak pambon, macam mana mau menculik. So, benda-benda perkara-perkara security issue ini akhirnya ditempelkan kepada bangsa Timur. Bangsa Pantai Timur, manakan mereka di air. Kemudian perkara ini bukan, saya tidak mewujudkan satu sentimen yang baru, tapi saya cuba menggambarkan dengan bahasa yang mudah, kemudian bangsa Timur di atas air, bangsa Barat di atas tanah. Sebab itu kalau kita nyanyi lagu Sabah ni, Sabah tanah airku, tanah dan air ini harusnya bersepatu padu bagi membentuk satu keharmonian kaum. So masalah stateless sangat besar. Kita di ground, kita buat kerja kita, walaupun sebenarnya itu adalah kerja kerajaan, perlu ada kehendak politik membentuk jawatan kuasa khas, identify definisi stateless yang sebenar, berhenti pememukan media, dan bertoleransilah. Dan apa yang saya sebut pertama tadi adalah saya tidak melihat racism terlalu tinggi di Sabah, melainkan etnosentrik yang tidak ada toleran. Merasakan bangsanya agung, unggul, dan asli, tetapi menafikan keagungan dan keunggulan keaslian bangsa lain. Sedangkan Timur dan Barat ini mempunyai sejarah historis yang berbeza. Diperintah oleh Sultan Sulu, diperintah oleh Sultan Brunei. Kita hidup sudah terlalu lama sebelum ada sempadan. Dan perkara paling penting adalah sekarang, masyarakat tidak harus termakan dengan kebejatan politik di Sabah. Walaupun sudah beralih, kita tidak nampak apa-apa keinginan politik untuk membawa agenda keharmonian. Dan sebelum kita sebut bangsa Malaysia sebagai bangsa idaman, bangsa Sabah sebagai bangsa idaman pun belum lagi kita mampu capai. Apabila parti politik kita lebih banyak membuang masa menyebut hal-hal yang politik yang hal-hal yang tidak menguntungkan rakyat berbanding menyelesaikan perkara-perkara yang daripada bawah memberi manfaat kepada semua rakyat. Terima kasih, Saudara Azrin. Very good. I have a lot of questions. Kita tak boleh rangkumi semua. I'll try a few at least. Saya tertarik dengan istilah yang digunakan tadi, warga negara tanpa dokumen dan bukan warga negara tanpa dokumen. Ini agak menarik. Di Semenanjung kita pun ada masalah orang tanpa dokumen. Ada sikit juga segelintir yang orang yang warga negara yang tanpa dokumen, mungkin dari masyarakat India ini sering menjadi. Tapi secara amnia di Semenanjung, kita boleh kenal lah siapa warga negara, siapa bukan warga negara dari mirip daripada gaya cakap. Tapi mungkin di Sabah lebih susah sikit untuk differentiate. Dan so kita juga tertarik dengan projek untuk mendefinisikan, categorize, to data collect and this sort of thing. Of course, orang yang paling sesuai, pihak yang paling sesuai untuk menjalankan tugas ini adalah kerajaan. Tapi semangat projek Bangsa Malaysia ini adalah untuk menengok apa yang kita boleh buat tanpa menunggu kerajaan, tanpa menunggu politikus. Kita nak
create our own kehendak politik lah, seperti yang dikatakan saudara. So saya nak tanya sedikit berkenaan bagaimana kita boleh membezakan antara warga negara tanpa dokumen dan bukan warga negara yang tanpa dokumen, dan isu dan dinamik itu di Sabah. Dan kalaulah, dan ini satu theoretical question, dan soalan-soalan ini terbuka kepada semua panelis, siapa nak tambah silakan, no problem. Dan satu lagi soalan adalah, kalau contohnya saudara Azrin atau kawan-kawan put in charge of this project to differentiate, to categorize, to define, apakah prinsip-prinsip yang menjadi asas kepada projek ini, kepada usaha ini? How would you do it? What would it look like? And again, if you were to run this project, how much can you, to what level of detail can you bayangkan lah bagaimana projek ini berlaku? Kerana ini kita, projek Bangsa Malaysia kita ada 3 bahagian. Satu tentang gerakan akar umbi, satu tentang identiti bangsa Malaysia, values, nilai-nilai, dan satu juga tentang dasar. Kita nak mencari dasar-dasar yang diperlukan oleh negara. So how would you do it? Can it be done? Let's say gabungan NGO diberi resources yang mencukupi, bolehkah kita mulakan database sendiri atau cuba menceburi sedikit mula menyelesaikan masalah ini? Sorry, silakan. Pertama sekali tentang tanpa dokumen warga bukan warga, mandangkan kami ada learning center, kita ada student yang begitu tau. Kita ada student yang ada birth certificate. Birth certificate kita baru consider, kemudian lepas itu apa? Tidak ada apa-apa selepas birth certificate. Tapi dalam birth certificate itu disebut bukan warga negara. So di Sabah ini mudah saja. Bila kita melihat tanpa dokumen warga bukan warga, ini lebih kepada struktural. Kita tengok dia punya dokumen. Tapi yang kita tidak boleh bezakan adalah tanpa negara dengan parti. Kedua-duanya tidak ada apa-apa pegang. Tidak pegang apa-apa dokumen. Walaupun kita sebagai aktivis, kita melihat kumpulan ini adalah terpinggir dan kita lebih memihak kepada mereka, tapi kita sendiri tidak dapat memastikan sama ada mereka ini yang lahir di sini ataupun baru datang semalam. Kita sendiri pun tidak dapat pastikan itu, kan? Memandangkan kita perlu bekerjasama dengan task force, mungkin pasukan keselamatan. Kita pun tidak tahu. Dia sebut saya lahir di sini, tapi apa bukti kan? Bila tidak ada apa-apa pembuktian dan dokumentasi, barangkali baru datang petang tadi. Dari mana? Dari sana kan? Kita pun tidak tahulah. So itu antara kesukaran kita lah. Tapi dari sudut pergaulan di Sabah ini lebih ke masyarakatnya duduk sama-sama. Bila kita pergi ke pasar basah, kita tidak tahu yang mana satu lokal bukan lokal. Semua assimilate, semua mencairkan diri untuk tujuan untuk terus hidup. Mereka berkongsi aktiviti ekonomi yang sama. Itu pertama. Yang kedua tentang sekiranya saya beginilah, kita di peringkat NGO, kita sangat boleh bekerjasama memandangkan untuk ketika ini barangkali projek Bangsa Malaysia pun di fasa membangunkan banyak lagi informasi untuk tujuan projek ini. Tetapi kepada government kita memang menadah tangan untuk open table, bercakap tentang apa-apa saja yang kami mampu, potensi kami sebagai NGO. Tetapi untuk konteks Sabah, sekiranya kita diberi peluang untuk ini, barangkali dengan segala resources yang kita ada, kita akan memastikan ramai stakeholder yang bercakap tentang hal ini. Bukan bermakna NGO itu diwujudkan untuk stateless, bukan begitu. SAWU misalnya boleh bercakap tentang sexual abuse dalam kalangan stateless kids. Okey, organisasi-organisasi lain yang pro kepada kita sebut sebagai genre, NGO yang berbeza, semuanya berlaku dalam NGO yang pro kepada kemiskinan, charity pun boleh bersama bagi melihat indikator stateless dari sudut kemiskinan, melihat stateless dari sudut pelecehan seksual. Okay, so di Sabah kita ada banyak. Okay, seperti center, kita ada lebih kurang 300 lebih center di Sabah. Kita ada satu organisasi yang sangat besar sudah mengusahakan alternatif healing center sebenarnya di Sabah, dipanggil sebagai Humana. Saya tidak ingat, itu hanya akronim ya, Humana. Dan kita ada organisasi-organisasi seperti Etane Schools. Walaupun begitu, ini sebab mereka mampu membuka center yang banyak kerana kategori center yang dibenarkan adalah di pedalaman atau di estate. Itu pun berdasarkan permintaan orang di estate itu. Tetapi untuk konteks kami, macam center kami, lebih berhampir dengan pusat bandar.
So itu agak bermasalah kepada PBT misalnya. Tapi kita menjalankan perkara itu seperti biasa, kita tidak melakukan apa-apa kesalahan. Jadi dari sudut statelessness, apa yang kita boleh lakukan di lapangan, kita ada data. Kita ada data walaupun tidak keseluruhan, tapi mengikut lokaliti. Misalnya di Pantai Timur lah, saya fikir kalau kita melihat statistiknya mengikut region, Pantai Timur lebih ramai. Okay? Pantai Timur lebih ramai. Dan kita sekarang tengah mengoperasikan advokasi di Pantai Timur, Borneo Comrade misalnya. Di Sampurna ada di Tau kita, dan kami sendiri di Sandakan. So kita perlu ada lagi di Lahdatu. Kita perlu ada lagi di daerah-daerah lain yang ada di Pantai Timur. Okay? Dan kemudian disatukan, membentuk satu gabungan, dan sekiranya kita diizinkan untuk berada dalam jawatan kuasa yang serius, barangkali tidak di peringkat menyeragamkan dokumen, itu adalah urusan struktural, itu urusan negara. Tetapi berkongsi maklumat dan apa-apa saja pengalaman kita di lapangan bagi memahami kelompok yang sudah melebihi separuh rakyat Sabah ini. Populasi yang sangat banyak ini. Okay? So, barangkali pengalaman kami yang tidaklah terlalu panjang, setahun jagung ini, boleh dikongsikan dan kita sedia untuk bersifat transparan, mengongsikan segala data yang diperlukan bagi membentuk satu jawatan kuasa, yang barangkali jawatan kuasa itu tidak dilihat terus dari sudut struktural, menyeragamkan dokumen. Barangkali boleh dilihat dari sudut pembelaan hak kanak-kanak, pembelaan hak wanita. Okay? Sebab sebelum ini, saya dengan beberapa rakan-rakan, misalnya Saudara Mukmin lah, yang sudah membentang sebelum ini, kita cuba membawakan perkara ini tidak terus kepada Kementerian Pendidikan Malaysia. Sebab walaupun kita tengah mengusahakan satu ruang pendidikan, tapi kita cuba beralih kepada Kementerian Hal Ehwal Kanak-kanak dan Masyarakat, lebih kurang kementerian itu, yang sebelum ini dipegang, waktu Pakatan Harapan dipegang oleh Wan Aziza, Datuk Seri Aziza. Kita cuba mengalihkan isu itu, kita cuba memahamkan masyarakat bahawa isu ini bukan semata-mata dokumentasi, walaupun kita dalam usaha untuk mencadangkan, menyeragamkan dokumen, tetapi ianya isu kanak-kanak, ianya isu wanita, ianya isu ibu tunggal, lebih kurang. Terima kasih. Saya setuju, of course. Isu stateless ni kita kena fokuskan, especially in the short term, pada isu kebajikan lah. Kita mesti menjaga dan protect dalam semua, melindungi dalam semua aspek. I promise this will be the last question, but I really just very interested in this. And again, saya memang terbuka kepada panelis yang lain, mungkin boleh bagi pencerahan. Saya juga tertariklah tadi kepada saudara Asrin kata, saudara sendiri yang selalu di sana hari-hari, tak boleh bezakan antara yang mana lahir di sana, membesar di sana, keluarga mungkin di sana bergenerasi atau datang semalam. So kita memang kena fokus pada isu kebajikan dan sebagainya. Tapi dari segi long term, kalau kita tak boleh bezakan ni dalam isu basically kewarganegaraan yang basically soal tukai dan soal voting lah, mengundi. Saya minta kepada panelis, any ideas on solving this problem, or what are some of the first principles, some of the it sounds like a very big problem. You can't tell one from the other. How do we have a solution that is fair? Does anybody have any ideas on this? Saudara Nasri? Ya, terima kasih rekan kita itu Asrin. Ya, Asrin ada nyatakan juga tadi yang anak negeri ataupun bumi putra itu, warga negara itu pun ada yang PTI itu betul. Ada yang tidak berdokumen. Sedangkan suku-suku saya yang warga negara pun yang di luar bandar sana, yang jauh dari Pekan itu pun banyak yang tidak berdokumen dan banyak yang dapat IC merah. Itu betul. Sampai yang memberi kesan kepada anak-anak dan segala keistimewaan untuk anak pergi sekolah, sana banyak masalah yang kita temui. Cuma bagi saya kan untuk melihat lebih jauh ini adalah satu itu kita yang berada di pedalaman, di tanah itu, di darat itu perlu kena paham. Sebab kalau saya paham sentimen ini, bila pemberian PSS itu, wah, orang di sana itu yang berada di darat itu sudah main ini dum. Apalagi sekarang ini sudah ada sosial media apa semua, hantam blast. Sebab tidak ada kepahaman itu. Bila saya tanya apa yang kamu tahu pasal itu,
Dia pun tidak tahu. Dia coba cakap tulis. Sebab saya dengar dari si Anu begini. Saya turun ke Ningau, saya dengar begini, saya bawa balik kampung, inilah. Ya. Kau nampak itu. Dia transport itu maklumat yang belum pasti untuk community, kepada community di kalangan satu kampung itulah, kalangan community itu, dan akhirnya itu dimainkan secara teruklah masa itu, dan akhirnya sekarang saya tengok makin cool down. Yang satu yang saya pun bersetuju juga, macam mana kami mau tahu Bumi Putra ataupun anak negeri itu yang tidak IC atau yang tidak dokumen dan ada dokumen. Kita tidak boleh tahu. Ataupun mana satu yang ada dokumen dan tidak dokumen, kami belum, kita tidak, saya pun masih bertanya, macam mana kau kenal pasti? Kita tahu bila dia kena tangkap polis lah kan. Itu saja. So, itu yang saya ingat, kita kena, saya sendiri pun masih kita kena berpikir bersama macam mana mau tahu itu, bah. Ya, dan kalau melihat kepada sudut polisi ataupun apa di sudut perundangan itu, saya ingat banyak yang perlu mau dibuat di sudut. Satu itu native interpretation itu perlu perlu dilihat bagi saya. Dia sudah tidak ngam pada masa sekarang ini. Sana yang banyak sangkut ya, saya tengok. Berbanding dengan di Sarawak, native interpretation di Sarawak dia sangat jelas. Tapi dia di Sabah ini adalah dia cuma general saja. Mana-mana yang lahir selepas pembentukan 63 itu dia adalah anak negeri. Itu yang apa? Termasuk dia kasih senarai lah yang 3, yang BBS itu pun kalau kita tengok di native interpretation dia sana juga. Tapi persoalan dia, adakah dia di sana selepas sebelum ini ataupun baru kemarin? Itu yang kita tidak boleh menjadi dilema kita untuk mengetahui itulah, memahami situasi itu. Tetapi bagi saya paling penting itu adalah generasi sekarang ini perlu berpikir bersama, sebab ini sudah menjadi cancer tahu. Kita bilang kita benci orang ini, ya terutamanya yang tidak berdokumen, yang banyak dipermainkan pendatang tanpa izin itu. Tapi dalam masa yang sama dia sudah berkawin dengan saudara mara kita. Nah itu yang saya ingat, satu yang satu juga persoalan. Dia sudah 3-4 generasi di sini. Dia sudah mix dengan kami, dengan siapa. Itu yang kita kena pikir bersama. Dan sini ini adalah perlu ada pendidikan itu, saya berulang lagi, sangat bukan saja dapat sijil, tapi perlu satu keterbukaan untuk melihat ini. Bagi saya penyelesaian dia adalah selama ini adalah bila ada perbincangan ini, isu ini, terutamanya yang diketengahkan oleh Asrin itu adalah kita sangat emosi. Itulah yang tidak ada, akhirnya kita tidak menemui satu nokta untuk melihat itu. Paling penting kalau bincang ini kita kena terbuka bersama dan jangan emosi. Dan paling saya takut adalah bila musim durian ini kena jadikan sebagai gendang untuk setengah kawasan. Ini paling saya takut bagi saya. Ya. Terima kasih banyak Saudara Nasri. Saya sedarlah, saya semakin sedar betapa rumitnya masalah ini. So, very enlightening untuk orang kita di Semenanjung lebih memahami. Okey, semakin larut malam, tapi saya tak boleh hentikan sebelum kita ada satu soalan khusus yang diajukan pada setiap CD dialog berkenaan rukun dan nilai-nilai bangsa Malaysia. So kita projek bangsa Malaysia ini, kita antara maklumat kita adalah untuk mendefinisikan
mengartikulasikan apa ni bangsa Malaysia. What does it mean to be Malaysian? Apakah bangsa Malaysia ni? Dan kita tak ada maknanya kalau net yang bagi tahu bangsa Malaysia ABCD atau Faizal yang berkata XYZ begitu. Kita tak nak jadi satukan top down definition. Kita nak jadikan satu bottom up definition. So mungkin malam ni setiap panelis kita nak tanya pada pandangan saudara-saudari dan mungkin terutamanya dari perspektif Sabah. Apakah yang harusnya dijadikan nilai-nilai bersama bangsa Malaysia? Kalau kita betul-betul percaya adalah ada lebih yang menyatukan kita daripada memisahkan kita, apakah benda-benda itu yang menyatukan kita? Apakah yang harusnya jadi nilai-nilai bersama? Kita pernah minta Grazel, tapi tak apa, kita minta sekali lagi. Let's go one by one. Silakan. Okay, thank you. Terlebih dahulu saya sangat berterima kasih kepada saudara-saudara sini yang betul-betul memberi pencerahan tentang isu migrasi dan isu kewarganegaraan semua ini di Sabah. Even sebagai Sabahan sendiri, saya tidak memahami banyak isu di banyak area di seluruh Sabah dan bagi saya prinsip yang paling unik dan patut kita perlu ada untuk bangsa Malaysia ini adalah macam kerjasama kita semua. Saya melalui daripada kita punya conversation malam ini, saya betul-betul rasa semangat dari setiap individu di sini tentang semangat macam yang diorang sedia sudah mau buat. Tinggal perlu ada resources saja. Macam saudara Asrin pun kata sudah ada data, sudah ada macam sudah mulakan certain data collection semua tu. Tapi tinggal kita perlu push saja. Dan itu yang saya rasa kita perlukan daripada yang ada funders lah. Kalau boleh kerajaan memberi kerja ini kepada kita mampu untuk buat sudah. Kita sudah rapat dengan komuniti. Jadi dan selain itu kita perlu bekerjasama lah. Macam apa yang kita ada hari ini, malam ini sangat-sangat bermakna bagi saya. Sebab kita boleh mengenali dan memahami daripada setiap perspektif individu yang dari banyak-banyak kawasan di Sabah. Dan sudah diterangkan, macam ditekankan lagi, Sabah ini sangat besar. Ada banyak zon. Dan semua yang area tu ada different issue di setiap area dan juga pembangunan pun berbeza, dia punya level of pembangunan. Jadi saya sangat rasa kerjasama antara semua ini akan membantu kita mencapai sesuatu yang lebih besar dan lebih bermakna, dan saya percaya sebagai rakyat Sabah juga kita mampu juga untuk ada perpaduan dan cuba untuk menyelesaikan masalah. Kalau tidak pun kita boleh menyumbangkan idea kepada dan solution kepada masalah itu. Terima kasih semua. Terima kasih banyak Grazel. Jangan risau, kita tak perlu menunggu kerajaan bagi kita tugas itu. Besok semua panelis ini akan jadi kerajaan kalau mengikut rancangan kita. Okey, yes, dan boleh guna ruang ini untuk jadi penggulungan jugalah, serta menjawab soalan apakah nilai-nilai bersama. Dan selepas penggulungan kita akan minta pandangan dari saudara rakan baik saya, saudara Fazril, Faizal, Presiden Azbim. Sekejap lagi ya. Okey, mungkin kita pergi pada Fika. Okey, terima kasih saudara Nathaniel. Nilai-nilai yang seharusnya dijadikan nilai bersama bangsa Malaysia ni, for me is very simple, persefahaman dan penerimaan. Saya sebenarnya tidak suka istilah toleransi sebagai satu nilai perpaduan, sebab bagi saya toleransi itu tidak merangkumi pemahaman yang benar atau mendalam terhadap perbezaan setiap orang. You just tolerate that person or you tolerate their differences, but you don't understand and you don't accept it. Toleransi boleh wujud tanpa penerimaan, tapi penerimaan tidak boleh wujud tanpa persefahaman dan hormat terhadap perbezaan yang lain. Macam saya cakap awal-awal tadi kan, we do not need a single identity to unite us. We just need those common values. So bagi saya nilai-nilai itu, just the fact that we were all born in Malaysia should be enough to unite us, because we share a history, we share a home,
And realitinya ialah ramai rakyat Malaysia tidak mampu pindah ke luar negara untuk memulakan hidup yang baru atau mencari nasib yang lebih baik. Kebanyakan dari kita hanya ada Malaysia. Malaysia is all that we have. Macam mana teruk pun keadaan di sini, kita hanya ada Malaysia. This is our home. So perpaduan itu sangat penting. Memang sekarang kita semua penat dengan keadaan politik dan kita rasa macam tiada harapan. Sebab apa-apa yang kita mahu, apa-apa aspirasi kita pun akhirnya diputuskan oleh pemerintah juga. Tapi kita tidak boleh berputus asa sebab paling tidak pun kita bersolidariti sesama sendiri dan beri sokongan dalam kalangan rakyat sendiri. So like nilai-nilai macam yang Nathaniel cakap tu lah, nilai-nilai bottom up tu sangat penting. Kita untuk mendapatkan apa-apa perubahan yang positif, impak yang besar, kita kena ada asas yang kukuh. So solidarity has to start from the grassroots. Memang sekarang ni kita rasa macam kita berada dalam keadaan yang gelap, tapi saya harap kita masih berani untuk berimpian lah. I hope that we still dare to dream. Dan kalau kita harap pihak atasan saja untuk memperbaiki keadaan, saya rasa memang tiada harapan lah. Kita lihat sendiri sepanjang pandemik ini dengan parlimen yang digantung, kononnya darurat COVID-19 dan sekarang kadar vaksinasi pun agak lembab padahal negara lain, negara luar hampir kembali kepada biasa. Pemerintah hari ini unfortunately gagal menjaga kepentingan rakyat. So harapan saya ialah kita rakyat Sabah dan rakyat Malaysia berani untuk mempertahankan hak kita dan berani mempertahankan maruah negara. Saya selalu percaya dan macam apa saya cakap tadi lah, apa-apa perubahan kena bermula dengan asas yang kukuh. So if we are united as a people, if we are united from the ground, sentimen-sentimen perkauman yang memecah belahkan itu tidak akan berjaya dimainkan oleh ahli politik. So apa-apa pun saya rasa it's not mutually exclusive. Pihak atasan pun memang ada tanggungjawab dan amanah mereka untuk menjalankan tugas untuk menjaga kepentingan rakyat. But at the same time, kita sebagai rakyat pun kena memainkan peranan kita juga. Because like I said lah, kalau kita mau harap dengan pemerintah saja, memang sampai bila-bila keadaan tidak akan menjadi lebih baik. Dia akan sama saja. So we do what we can with what we have to hopefully foster a better Malaysia lah. Ya. Saja. Terima kasih. We do what we can with what we have. Setuju sangat sekali. Bringing light to darkness, hope in hopelessness. Saya juga tertarik dengan istilah you're talking about sorry, late at night. A bit forgetful. Okay. Thank you very much. Will come to me a little bit later on. But setuju lah. It's about empowerment and sorry, you said we are all born in Malaysia, should be enough. Setuju sangat sekali. Tapi nampaknya di Sabah kita tak tahu siapa yang lahir di Malaysia, siapa yang tak lahir di Malaysia. But okay, very good. Thank you very much. That's exactly the hope we're trying to do. And again, part of our idea is that we want to replace the people on top with people like you lah. Okay, terima kasih. Saudari Nurain minta pandangan berkenaan nilai-nilai bersama dan pengulungan. Terima kasih. Okey, terima kasih. Okey, untuk bercakap tentang nilai yang seharusnya kita jadikan dalam membentuk bangsa Malaysia itu, saya kira hal yang paling utama untuk kita sedari adalah kita harus mengakui kepelbagaian bangsa, etnik, budaya di Malaysia ini terutamanya, dan meyakini bahawa identiti masing-masing itu sangat penting untuk difahami oleh semua orang tanpa ada pertembungan dan persepsi yang mengatakan mereka ini kelompokan ataupun kaum bangsa yang lebih baik berbanding yang ini. Dan yang paling penting adalah
setiap orang harus memahami konteks semangat Nusantara itu. Jadi apapun pertembungan idea harus dijadikan sebagai titik pertemuan untuk kita menyelesaikan setiap permasalahan di Sabah ini, khususnya secara konkret. Karena saya tahu perjuangan itu menuntun satu perjalanan yang sangat panjang, tetapi kita di lapangan, terutamanya di Borneo Comrade itu sendiri, mengisi ruang dan peluang itu. Walaupun akhirnya kemenangan itu bukan di zaman kami, tetapi adalah ruang-ruang itu diisi dengan usaha-usaha setiap yang kita percaya. Jadi sebagai konklusinya, kita di Sabah ini menginginkan sesuatu yang lebih baik daripada yang ada sekarang ini, karena untuk suatu pembangunan bangsa Malaysia yang menyeluruh harus meliputi tidak hanya di Semenanjung, tetapi meliputi kita di Borneo juga, karena selama ini juga kita adalah sentimen-sentimen yang kita rasakan kita ini seolah-olah dianaktirikan. Jadi karena itu timbul term daripada kita di lapangan itu agar semua pihak, terutamanya rakan-rakan di Semenanjung itu melihatlah kita di Borneo ini, melihat realiti keadaan kita di sini yang sebenarnya kritikal. Jadi mungkin itu saja. Terima kasih kepada pihak penganjur untuk melibatkan kita di Borneo Comrade di dalam perbincangan inilah. Terima kasih. Terima kasih banyak Saradi Yeyen. 100% saya memang, saya tak boleh kata saya banyak faham tentang Borneo dan sebagainya, tapi yang saya cukup faham, cukup sedar yang sentimen dianaktirikan ini memang cukup kuat lah. Sarawakian Sabah sini memang bukan satu benda yang kecil atau limited hak kepada suku-suku tertentu saja. So dan memang tanpa Borneo tak ada bangsa Malaysia lah. Tanpa Borneo kita bangsa Malaya saja. So, memang tak ada maksud tanpa input dari Sabah dan Sarawak. Terima kasih saudara Yeyen. Mungkin kita pergi kepada saudara Asrin untuk mencari pandangan berkenaan nilai-nilai bersama. Terima kasih. Okey, baik. Saya melihat bangsa Malaysia, saya mendengar bangsa Malaysia ni sudah beberapa tahun yang lalu lah, tapi tidak lagi bersifat projek dan movement yang bersifat begini. Namun saya fikir bangsa Malaysia ini barangkali adalah respon kepada kemajmukan multi etnik yang ada di Malaysia. Apatah lagi Sabah yang ada berpuluh-puluh etnik. Jadi saya fikir sekiranya idea bangsa Malaysia ini adalah bagi membentuk satu identiti kebangsaan yang inklusif, maka ia harusnya inklusif kepada segala hal, pada setiap aspek, lebih komprehensif. Bangsa Malaysia itu harus membabitkan bangsa Sabah, bangsa Sarawak lah. Saya sebut awal-awal tadi, bangsa Sabah, bangsa Sarawak itu dicairkan, kemudian dibentuk satu bangsa Malaysia yang saya panggil sebagai bangsa idaman lah. Saya sebut dia idaman sebab kita mencita-citakan ke arah itulah. Kita mengimpi-impikan perkara itu, tetapi saya fikir projek bangsa Malaysia ini sendiri sebagai satu konsep akhirnya tidak akan mampu mencapai impiannya sekiranya masih ada unsur-unsur cita-cita kuasa yang mendiktat ataupun kuasa yang memonopoli, memanipulasi dan akhirnya tidak berpihak kepada yang terpinggir dan tersisih lah. Jadi saya cuba di malam yang indah ini saya itu cuba membayangkan satu bangsa Malaysia yang tidak ada lagi bangsa Malaysia yang tidak ada lagi kes memukul migran di pusat tahanan sementara. Bangsa Malaysia yang tidak ada lagi keciciran pendidikan di Malaysia ini. Satu bangsa Malaysia yang tidak ada lagi projek Papar Dam, saudara Nasir ya. Tidak ada lagi keinginan untuk menghapuskan alam. Satu bangsa Malaysia yang pro kepada politik progresif, percaya kepada youth empowerment, dan akhir sekali keputusan itu harus daripada bawah ke atas, dibabitkan rakyat. Sekiranya keputusan itu tentang ekonomi, dibabitkan suara-suara murba, para petani, para nelayan di Sabah misalnya, haruslah dijaga kebajikan nelayan yang ada di S-Zone, sebab mereka bukan sekadar mengancam nyawa oleh ribut
untuk mencari ikan, tapi mereka diancam oleh keselamatan, kidnap for ransom group, KFRG, SSG. Dan akhirnya saya menyimpulkan nilai itu sebagai setia kawan. Nah, saya perlu kepada setia kawan. Kalau saudari Fika tadi tidak percaya kepada toleransi dan dia percaya kepada kepemahaman, saya tidak percaya kepada kita jaga kita, saya percaya kepada setia kawan. Setia kawan adalah apabila kita melakukan kerja kita masing-masing menuju cita-cita yang sama. Walaupun di ketika ini kita tidak berada dalam satu gabungan ataupun kita tidak berada pada satu medium ataupun jalan yang sama, tapi kita sedang mengerjakan sesuatu bagi pembangunan community ke arah perubahan sosial yang besar di Malaysia. Kita di Sabah, kita buat kerja, kawan-kawan di Sarawak buat kerja, kawan-kawan di Semenanjung buat kerja, kemudian kita telah menuju kepada satu cita-cita yang kita panggil sebagai idealistik. Tetapi akhirnya kita sedang berjalan ke arah itu. Dan yang paling penting ketika ini ada setia kawan kepada Sabah. Saya sebenarnya agak, bila sebut Sabah ini, tolong Sabah, dia macam, saya fikir Sabah ini akhirnya nanti akan kecoh bila ramai orang buat kecoh. Dia perlu lidah-lidah orang Sabah yang buat bising kan, macam saudara Mukmin kan, buat bising saja. Buat bising, hal ini jadi perkara nasional. Timbulnya kumpulan-kumpulan baru, belia di bawah Bayun di Sabah. Kempen Tiada Guru. Saya ingat Kempen Tiada Guru ni kami pernah meeting di satu kafe di Kota Kinabalu, ketika itu masih 3-4 orang meeting. Akhirnya jadi satu kempen Tiada Guru. Waktu itu kempen Cahaya tidak silap. Jadi ini adalah gerakan-gerakan yang orang muda yang akhirnya memberi mesej-mesej jelas yang terperuk, yang terpencil di Sabah ini kemudian dibincang di peringkat nasional. Dan tolong, saya fikir ini wawasan saya secara pribadi, apa-apa saja yang digagaskan, apa-apa saja dicita-citakan di Malaya, harus ada representasi daripada Sabah. Terima kasih. Sokong sekali, terutamanya semangat setia kawan. Poin menarik. Saudara berceritakan berkenaan kita, ada orang yang menganggap projek Bangsa Malaysia ni kita nak usulkan perpaduan, pakai kostum, iklan Petronas dan sebagainya. Benda itu tak menarik lah. yang projek Bangsa Malaysia ni sebahagian daripada yang kita boleh katakan revolusi demokratik lah. Kita nak we have big ambitions lah, scope yang luas. Hope we can discuss more about this. Dari segi bab mencairkan, melarutkan segi identiti itu saya akan serahkan kepada saudara Faizal nanti, dia expert bab ni. Very good, but we hope we can talk more lah. Saya saudara ada idea-idea yang menarik dan macam berminat dengan benda-benda yang sama. Buat kerja masing-masing, hala tujuan yang sama. Very good. Okay, terima kasih. Saudara Nasri, last. Ya, terima kasih. Ya, sebelum saya buat penggulungan, ada di chat WhatsApp group, Julian ada tanya kaum orang hutan dan pantai Sabah. Saya tidak pasti di mana maklumat ini diperolehi, sebab setakat ini tidak ada suku kaum orang hutan dan pantai di Sabah ini. Dan orang sungai itu memang ada, ya, saya orang sungai, ya, saya orang sungai. Jadi orang sungai itu memang kalau kita merujuk kepada artikel-artikel atau buku-buku sejarah sebelum ini, kami juga selalu dinyatakan kalau record British itu Titanic, ya. Dan sebenarnya itu adalah orang sungai yang banyak di sebelah beluran, Kinabatangan, Sandakan, dan di kawasan Tongod. Dan kami berada di hulu sungai Kinabatangan, ya. Dan untuk penggulungan saya berkenaan dengan bangsa Malaysia, bagi saya ini sesuatu yang sebenarnya secara perlahan-lahan kita sudah, untuk saya melihat ini, kita sudah ada itu sebenarnya. Cuma kita tidak mendefinisikan dia sampai tahap ini. Kita sudah kawin campur, ini di sekolah, di university pun ada, malah di Klang Valley pun sudah saya ingat ada KDCA di sana, di Johor pun sudah ada satu perkampungan sana, banyak orang Sabah kerja sana. Jadi secara physically kita sudah boleh menerima antara satu sama lain. Cuma paling penting itu adalah ini perlu di debate, ya, ataupun perlu dibincangkan. Jangan kita mengharap kepada
sebelum ini kita hanya mengharap benda ini dibawa oleh orang-orang politik ataupun orang-orang yang kita pilih untuk menyuarakan ini. Sehingga isu yang kita banyak bincangkan tadi itu tidak banyak kita mengalami, tetapi kita menyerahkan sepenuhnya kepada mereka, dan kita ini penting juga penglibatan kita untuk mencapai impian ataupun impian dreams kita bersama. Dan bagi saya bangsa Malaysia itu adalah kita perlu bersedia untuk menerima ataupun terbuka untuk menerima ini, supaya bila isi borang nanti tidak ada sudah Melayu, Cina, India dan lain-lain. Itu yang saya ingat, itu saya punya conclusion. Terima kasih. Terima kasih banyak Saudara Nasiri. Ya, harap-harap dah kategori dan lain-lain akan hilang dalam masa terdekat. Terima kasih banyak poin-poin yang menarik. Okey, ada satu kawan kita di sini, Saudara Faizal, yang sudah banyak sabar. Saya ada banyak peluang untuk cakap sebagai moderator, tapi dia duduk diam-diam, dengar-dengar. Tapi itulah yang penting, nak cari pemimpin yang mendengar ni, yang they really listen. Sebenarnya memang susah, mereka semua nak cakap. Tapi kita sudah tentu ini akan baik. Kita boleh kira antara pengasas projek Bangsa Malaysia. So saya value is friendship and definitely value is opinions. Kita dengan segala hormatnya menjemput Saudara Faizal untuk memberi pandangan dan refleksi berkenaan forum malam ini. Terima kasih banyak Saudara Faizal, dipersilakan. Terima kasih Saudara Nat. Untuk saya pun tak nak ambil masa lama sebab timing Sabah dia lagi lewat malam daripada sini ya. Okay, terima kasih juga kepada Fika, Azrin, Nur Ain, Nasri dan juga Grazel. Saya dengar banyak perkongsian menarik tentang apa yang boleh kita belajar daripada Sabah. Cuma saya masih lagi struggle untuk belajar cakap Sabah. Saya belum fasih, walaupun saya kerap juga ke sana ya, bertemu dengan kawan-kawan Abim juga, tapi masih belum fasih lah. Baik, yang pertama saya tertarik dengan yang tadi disebut terma bangsa idaman ya. Bangsa idaman ni kalau kita pernah terdengar dengan buku Imagine Communities, ataupun kalau terjemahan Imagine Communities ni, kalau Edinco dia guna perkataan komuniti kayangan. Apa yang kita kayang, apa yang kita bayangkan dalam bentuk kayangan. Jadi hari ini sebenarnya kita boleh lihat struktur yang next stage. Kalau tengok kalau Malaysia kalau Malaysia ni kita meletakkan bangsa kayangan kita ini hanya atas dasar simbol Contohnya macam Jatan Negara ni kita letak Gunung Kinabalu, kemudian kita letak simbol bunga raya. Jadi Malaysia ni lepas 60 tahun lebih lah kita bersama hanya disatukan dengan simbol. Maksudnya kita punya imagine communities bangsa idaman tu, bangsa idaman hanya simbol Mungkin duit yang kita pakai ni duit yang ada simbol kebersamaan. Tapi apa yang kita cuba bawa dalam projek Bangsa Malaysia ni, kita kalau boleh kita nak pergi lebih daripada simbol, tapi apa yang mengikat kita. Yang tadi yang saya amat tertarik bila disebut tentang setiakawan. Itu contoh nilai yang tanpa perlu ditulis ataupun tanpa perlu dilukis dengan simbol. Benda tu dia difahami sendiri dengan nilai-nilai yang kita boleh bentuk secara bersama. Setiakawan, batu mantu dan sebagainya kan. Dan sebenarnya bila mana kita dengar daripada kawan-kawan Sabah kadang-kadang mungkin kalau di Semenanjung kadang-kadang cakap terlalu tinggi cerita tentang reform, institutional reform. Tapi di Sabah ini sebenarnya perkara yang basic lagi yang masih lagi perlu diperjuangkan. Isu stateless, isu jalan raya. Kemudian mungkin isu-isu orang politik Saya pun tidak tahu tentang situasi politik di Sabah. Tapi kawan sebut di Sabah ini mungkin kuranglah memerlukan orang politik. Orang politik ini lebih memecahkan ataupun mungkin bukan hanya di Sabah lah, di Semenanjung sama juga. Biasanya orang politik ini mempergunakan rakyat. Malah waktu saya kecil lagi kalau berlakunya ada politik yang lompat-lompat ni, mereka guna alasan untuk pembangunan rakyat. Sedangkan mereka yang mendapat keuntungan mungkin jutaan ringgit, saya tak pasti. Tapi mereka menggunakan untuk rakyat, untuk pembangunan rakyat dan sebagainya. Jadi orang politik menggunakan rakyat sebagai alasan untuk mereka mendapat keuntungan.
Dan juga yang paling penting, terima kasih lah, yang terakhir terima kasih kepada kawan-kawan. Saya ingat kita boleh keep in touch, yang Fika, Asrin, Nur Ain dan juga Nasiri. Yang tadi disebut juga Brigade Wash, ada buku yang menarik, saya pun belum baca lagi. Dan banyaklah sisi-sisi Sabah ni, cerita tentang orang Sulu. Malah Sabah ni dari kaitan dengan Laut Cina Selatan. Kalau buku Ancient Cauldron, satu mangkuk yang besar, nilainya besar. Jadi Sabah itu mahal harganya. Dia ada cauldron dekat situ kan, Laut Cina Selatan, yang mana tadi dia disebut. Jadi kena, sebab itulah ada isu keselamatan, isu-isu stateless dan sebagainya. Jadi insyaAllah, terima kasih sekali lagi. Kita mengharapkan kita terus bersetia kawan, dan juga kita dapat bersama-sama lah mencari titik temu untuk mencari nilai bangsa Sabah dan juga bangsa Malaysia. Terima kasih. Terima kasih banyak Saudara Faizal, Presiden Nabim. I always enjoy listening to. But yeah, so good points. So jadi kita memang ikhlas nak terus, tak mungkin dalam satu malam kita boleh faham semua berkenaan Sabah dan sebagainya. Kita ni satu titik permulaan lah, insyaAllah, untuk lebih memahami, untuk lebih memastikan ada perwakilan Sabah, ada suara Sabah yang cukup kuat dalam isu pembentukan penjelmaan bangsa Malaysia ni. Dan juga saya nak berkongsi, saya memang kagumlah dengan kerja yang rakan-rakan buat di lapangan. Saya buat, tak ada orang yang akan buat kerja NGO untuk duit atau glory. Benda itu memang tak ada. Hanya orang yang berhati baik seperti Faizal, semua rakan-rakan semua yang akan buat kerja NGO. So it's always an honor lah to spend time and meet, get to know more people who do this kind of work. And these are the kind of people dalam pandangan saya yang seharusnya jadi pemimpin lah, seharusnya jadi decision maker. And this is what we are trying to do in Projek Bangsa Malaysia. Memang suatu cabaran yang agak rumit, tapi kita usahakan lah. Dan seperti yang dikatakan, kita tak nak benda ini jadi Semenanjung centric, Klang Valley centric. Kita nak jadikan ini satu memang gerakan kebangsaan. Okey, sudah hampir pukul 10.30. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua saudara-saudari atas berkenan meluangkan masa dan bersama kita dan menjayakan lagi projek kita lah. Terima kasih banyak. Saya harap kita akan berjumpa lagi dan terus berbincang. Thank you very much. Good night to everyone at Facebook. Terima kasih kerana dengar bersama kita. Thank you. Okay, saya akan Thank you. live stream. Terima kasih.